Halo, gue Wakatu Macanen, dan hari ini kita akan bermain game Macanen lagi. Jom kita main. Tekan, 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 tekan. Jam. Okay. Time's up. Finish them quickly. Allah, parut. Monkey. Finish them quickly. Frank. Oh no. Oh no, oh no. Alah, daging. Oh, terus, terus. Lemak. Eh, huya. Parbat. Oh no. Okay, mati gak? Tak mati? Iya. Don't let that happen again. Lari. Kedekati. Iya, kenapa lari ya, Bu? Bolo. Oh, no, John. Tidak, kenapa? Tidak, doi. Jatuh, tidak. Oh, tidak. Oh. Tentang pizza boy, lemak. Tao pada bom. Oh. Aduh. Ai. Tidak. Daging lebih tapi ya tuh. Iya. Oh my. Nice. Thank you.
Aduh. Why pick? Uyo. Nice, I still got it. Nice. Don't let that happen again. Dari belakang. Wah. Klik lagi ngeluak ke gua. Kill them all. Make them suffer. The boot 15. Aduh. Tinggi-tinggi. Lari. Ambil bos aja. Tak apalah. Monkey tongue. Apa tu? Mati kau. Please. You killed the stupid man with the knife. Good. Tadi. Thank you lah. Okay. Apa ni pula? Di situ. Itu tapi tak nak.
stupid men with the knife. Ada apa musuh? Salah lagi. Wow, tak kena lagi. Wow. Siapa boleh kalahkan saya? Tak. Tebelin tu. Woi. Oh yeah, menang. Oh. Menang mati kau. Nice. Baru 30 dia. Kita dah 100. Apa? Oh. Mati kau. Yeah. Yeah. Matilah. Okay, lari. Baik. Alah. Kalau boleh nak skop. Pew. Anci, tak apa. Hei, pakai senjata apa kat itu? For all atau kita Alah. Apa? Kill them all. Make them suffer. Alah. Kita semua. Oh. Halo? Ah! Dah. Perang dah. Tarmi. Kuya bom bom bom. Hey. Good job. You got his head. Hey. Bakal len. Kenapa kita tembak? Tak tembak terus. Kira ada boleh. Ah. Ini sebab pengaruh. Jaga sini je lah. Piu. Juga. Oh yeah. Boom. Happen again. Aduh, dia kena. Balik. Yeay. Okay. Ha. Apa? Oh, siapa berani? Pada muka. Gah. Ya, kenapa baru dua? Iya.
Red ka. Ayuyu. Okay, nice. Nice. Uish, ramainya berkumpul. Ni. Why ni? Tuki siapa tu? Tak weh, bagi lah tu. Bagi kill ke lah. Oh. Aduh, Prisma tu. Tahu lah. Yeah. Otot tu. Ha, bagus. Lari. Pergi. Pergi. Oh. Awal lah. Keluar lah. Wahai. Tadi bukan. Kadang-kadang ke situ. Kadang-kadang ke sini. Aduh. Dah kena kill dengan C. Apa? Hey. Aduh, ni sebabkan lag. Tak boleh. Hati. Dah. Tak ada. Pew, pew. Pew, pew. Kena headshot. Pow. Dah. Mana dia tu tadi? Kok hilang? Tiba-tiba dia hilang. Tadi okey. Pelan-pelan. Okay. Yeah. Tim biru. Tim merah menang lagi. Oke, sampai di sini saja pada video kali ini. Like, subscribe, and comment, dan subscribe YouTube kali ini, dan bye-bye.